Tuan Speaker, soalan saya, saya meminta Menteri Pelancongan Seni dan Budaya menyatakan apakah dasar semasa kelulusan program Malaysia My Second Home MM2H di bawah jawatan kuasa MOTEC dan Kementerian Dalam Negeri dan berapakah kelulusan dan tunggakan kes MM2H untuk tahun 2019 dan sama ada semua kelulusan dimaklumkan kepada pemohon dalam masa yang ditentukan. Itulah soalan saya. Sila yang berhormat Menteri Pelancongan Seni dan Budaya untuk menjawab masa tiga minit. Sila. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berdasarkan keputusan mesyuarat Jemaah Menteri pada 5 September 2018, semua permohonan baharu untuk penyertaan program Malaysia Rumah Kedua Ku atau MM2H serta permohonan visa lawatan jangka panjang ke Malaysia perlu mendapat kelulusan Yang Berhormat Menteri Dalam Negeri. Susulan itu, Kementerian Dalam Negeri telah menggariskan prosedur kelulusan baru program MM2H melibatkan perubahan termah miswarat jawatan kuasa khas program MM2H kepada miswarat jawatan kuasa paraku MM2H dengan perubahan fungsinya daripada meluluskan semua permohonan MM2H kepada memperakukan semua permohonan MM2H kepadanya berhormat menteri dalam negeri. Mesyuarat tersebut kekal dipengurusikan oleh KSU MOTEC dan Ketua Pengarah Jabatan Immigration Malaysia. Berikutan daripada keputusan-keputusan tersebut, Motek telah menjalankan fungsinya sebagai urus setia untuk memproses permohonan warga asing untuk tujuan diperakukan dalam surat jawatan kuasa peraku MM2H. Manakala Kementerian Dalam Negeri melalui nyambah hormat Menteri Dalam Negeri berperanan untuk mempertimbangkan dan meluluskan permohonan warga asing yang telah diperakukan dalam miswarat tersebut. Untuk makluman ahli yang berhormat, dari Julai 2018 sehingga 20 November Tahun ini 2019, sejumlah 9,439 permohonan daripada pelbagai warga negara telah diterima oleh MOTEC. Dalam tempo tersebut, sejumlah 4,487 permohonan telah diluluskan untuk menyertai program MM2H setiap kelulusan untuk menyertai program MM2H adalah tertakluk kepada syarat-syarat yang ditetapkan dan sekiranya setiap permohonan memenuhi syarat-syarat yang ditetapkan pemprosesan permohonan dapat dilengkapkan dalam tempoh 120 hari bekerja Dan akan dimaklumkan kepada pemohon Sekian Terima kasih Yang Berhormat. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Bukit Bendera Kemukakan soalan tambahan pertama 30 saat Ya terima kasih kepada Menteri kerana memberikan jawapan ini Dan soalan tambahan saya Program ini MM2H telah berjalan sekian lama Dan adakah sebarang usaha tambahan dilakukan oleh MoTeC untuk mempromosikan program ini Dan saya dapati bahawa kelulusan kurang daripada 50% daripada angka-angka yang diberi tadi So sama ada akan dilonggarkan ataupun diketatkan ataupun dikekalkan syarat-syarat tersebut Sila yang berhormat Menteri, 2 minit 30 saat Terima kasih, yang um, berhormat Bukit Bendera. Sebetulnya permohonan kita tidak tentukan berapa banyak yang dihantar. Terpulanglah um, kepada pemohon-pemohon yang nak memohon, antar saja permohonan kita akan proses. Kalau lulus, luluslah dia kerana memenuhi syarat kalau tak memenuhi syarat, tidak diluluskan. Itu saja. Dan syarat tambahan dan sebagainya tak ada. Memang daripada dulu syarat ini kita tak ubah oleh oleh kerana syarat ini tepat sekali dan bersesuaian dan boleh diguna pakai. Sekian terima kasih. Terima kasih yang bermaklumat menteri. Uh, saya sila yang berhormat saya bagi peluang Kuala Krai dia sudah Putra banyak lama kali oh. terima kasih Tuan Speaker terima kasih Menteri soalan tambahan saya ialah ekoran terdapat isu penjualan my card palsu di Pulau Pinang serbuan serbuan markas sindiket scam didalangi hampir seribu warga Cina di Cyberjaya Peningkatan jumlah pendatang asing tanpa izin dan banyak isu melibatkan keluarga negaraan serta kedaulatan negara. Maka saya mencadangkan agar program MM2H ini dibekukan buat sementara waktu supaya pihak berkuasa dapat mengawal kebanjiran orang luar di negara ini. Adakah pihak kementerian bersetuju dengan cadangan ini dan adakah terdapat penyelarasan di antara MOTEC, KDN dan lain-lain kementerian yang berkaitan dalam memberi kelulusan kepada program ini? Terima kasih. Terima kasih. Sila Bapak Terima kasih, Yang Berhormat, Kuala Krai. Saya ingin menjawab soalan sebentar tadi berkaitan dengan penjualan IC. Penjualan IC, Yang Berhormat, tidak ada kena-mengena dengan kementerian saya. Oleh yang demikian, tidak perlulah saya jawab. Itu adalah... Ini Itu adalah yang di bidang bawah Kementerian Dalam Negeri yang berhormat. IC ini bukan... Soalan saya, pelancong. adakah yang berhormat bersedia untuk bekukan program ini kerana isu... Itu tadi. saya akan menjawab sekarang, yang berhormat. Sebetulnya permohonan MM2H ini tidak perlu dibekukan. Oleh kerana kita urus setia apabila permohonan masuk kita akan cek sama ada pemohon ini mempunyai rekod yang bersih daripada segala segi jenayah kalau dia mempunyai rekod yang tak bersih permohonan ini kita terus tolak Malaysia bersih menerima orang bersih yang berhormat so di di samping itu kita tidak ubah um kita terima dan juga kita kenakan syarat. Apa syarat dia? Pemohon dia mesti ada duit, dia mesti ada harta. Bermana kalau dia tidak ada duit, tidak ada harta, tidak lengkaplah kriteria itu dan kita akan tolak juga. Tidak lagi dibekukan, Yang Berhormat ditolak terus. Sekian jawapan saya. Yang dipandat. Terima kasih Menteri, jawapan tepat padat. Yang Ali yang Muhammad sekarang tamatlah sesi. Ya bagi mantan bagilah saya bagi mantan menteri Putrajaya. Terima kasih. Jaya. Terima kasih. 30 saat. Terima kasih Tuan yang dipertua Saya pun mantan menteri pelancongan dulu. Untuk makluman dewan ini saya lah salah seorang yang memperkenalkan MM2H. Soalan. Ya, soalan saya nak tanya dengan menteri ini ialah selepas tarikh tempoh tamat mereka diberi kelulusan untuk duduk sebagai Malaysia My Second home ini apakah dilakukan kepada mereka-mereka ini adakah mereka ini disuruh pulang ataupun mereka ini diberikan apa ni kelulusan untuk mendapat apa ni extension terima kasih Ya, saya Menteri. Terima kasih Yang Berhormat, kita akan semak. Yang sebetulnya apabila dah habis tempoh kita akan semak, kita tak tolak terus. Saya tahu juga ini Yang Berhormat, dulu ada buat peraturan sempa ini tetapi saya selaku menteri baru saya tak tolak terus. Um, apa ini prinsip atau dasar peraturan yang diperkenalkan oleh menteri lama. Saya pun menghormat menteri lama. Yang Berhormat. Okay, so sekian jawapan saya. Ya, terima kasih. Ringkas dan padat. Yang Berhormat sekarang tamalah sesi untuk waktu pertanyaan-pertanyaan menteri pada hari ini. Terima kasih Yang Berhormat.